Hai, Assalamualaikum. Saya Muhammad Syafwan. Hari ini saya akan berkongsi bersama anda macam mana nak tambah audio dan SFX dalam Filmora. Kenapa kena ada audio dan SFX? Pernah tak tengok video tak ada bunyi? Ataupun kita tengok perlawanan bola sepak tak ada bunyi orang tenang bola ataupun whistle? Pelik kan? Sunyi je kan? Tak ada penyokong pun bunyi-sunyi. So kita akan pastikan dalam video kita tak hambar dengan menambah audio dan SFX. So jom tengok. Sekarang ni video ni macam kurang tau kan, macam tak cukup. So sekarang kita kena try untuk tambah pula. Macam mana kan? So tengok. So inilah interface Filmora. Jadi footage dan audio clip yang kita nak guna sebentar lagi semua dah siap import. Boleh download audio clip ni dekat freesounds.org. Link kat bawah nanti, tempat-tempat untuk download sound effect. So kita ada footage, kita just terus import footage dalam track. So inilah footage tadi yang tak ada bunyi tadi. Jadi key point penting ni adalah waktu menendang ni. Kalau ikutkan ini waktu penting untuk kita tak audio. Waktu menendang dia waktu keeper save bola. Jadi kita terus letak je import bunyi effects yang kita dah download. So tengok on point kan. Jadi dan waktu keeper save pula ada bunyi juga. So saya dah download siap-siap bunyi save. So tinggal kita tambah dan tengok tepat tak waktu dia. Cantik. Tapi masalahnya bunyinya adalah sama seperti bunyi ketika menendang, bunyinya dekat. Jadi kita perlu perlahankan supaya dia nampak realistik. Di mana keadaan bola tu jauh daripada kita kan, dengan keeper ni jauh. Jadi kita slowkan sikit. Sebab audio effect ni dia mainkan peranan dalam menentukan realistiknya video tu. So kita try mata awal. Cantik kan? Tapi ada yang kurang. Dia tak ada bunyi surrounding padang. Jadi apa kita kena buat? Kita tambah bunyi padang. So saya dah siap-siap download tadi. Tapi make sure bunyi padang ni klipnya tak duduk dekat dalam track yang sama dengan track kick dan save. Sebab nanti dia redundant, nanti dia tendang audio di belakang. So kita letak macam ni. Kita nak boleh lock siap-siap pun boleh juga. Saya suka lock. Kita tinggal tekan padang. Kita lock, tekan padang. So padang okey. Dekat sini kita try play awal. Cantik kan? So bunyinya dah nampak lebih natural. Lebih semua jadilah nampak scene dekat padang tu betul. Jadi macam itulah caranya untuk kita menambah audio effect dalam video yang tak ada bunyi. So macam itulah caranya untuk kita menambah audio dan SFX dalam video menggunakan Filmora. So nampak kan perbezaan dia bila tak ada bunyi dengan ada bunyi, sangat beza. Yang hamba pun jadi ceria. So jangan lupa nantikan video datang kalau ada lah. Hai.